belajar nombor. Mari kawan-kawan, kita belajar nombor pada hari ini. Assalamualaikum semua. Apa khabar adik-adik? Seperti biasa, anda sedang menonton slot prasekolah di Didik TV KPM bertemankan saya, Shamira Nazir. Di mana pada hari ini, kawan-kawan, kita akan belajar mata pelajaran matematik untuk murid-murid pendidikan khas dengan tajuknya konsep nombor. Dan bersama dengan kita, kita ada seorang guru yang sangat ceria, iaitu Cikgu Rosyan Yahya. Hai, hai Cikgu. Hai Mira. Manisnya Cikgu pakai baju warna merah jambu. Hari ini kita nak belajar tentang nombor ya Cikgu? Betul. Hari ini kita nak belajar tentang nombor. Baiklah. Dan tak lupa juga, terus serta di studio, kita ada Cikgu Juru Bahasa Isyarat, Cikgu Nofarazila Abdul Rahim dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Shah Alam Selangor. Terima kasih Cikgu Farazila kerana bersama dengan kami pada hari ini. Okey, Cikgu. Ya, kita nak belajar tentang nombor ni Cikgu. Tapi boleh tak Cikgu terangkan terlebih dahulu tentang objektif kelas kita pada hari ini? Okey, baik. Baik Mira. Assalamualaikum murid-murid Cikgu di rumah. Okey, untuk hari ini Cikgu akan mengajar tentang konsep nombor. Objektif kita pada hari ini ataupun kemahiran yang awak perlu belajar adalah menyatakan nombor dan mengenal simbol nombor. Di akhir nanti siaran ni, Cikgu harap murid-murid dan Mira dapat kenal dan boleh sebut nombor dengan betul. Wow, menariknya. Aktiviti kita hari ini, Cikgu nak fokuskan nombor 1 hingga nombor berapa, Cikgu? 1 sampai 10 lah. 1 sampai 10? Wow, menariknya. Yeah. Okey, jom Cikgu kita mulakan. Jom. Okey, nanti kita tengokkan dulu video pembelajaran yang Cikgu telah sediakan. Okey, Cikgu ada sediakan satu video. Jadi, ayo kawan-kawan kita saksikan video tersebut. Jom kenal nombor. Nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeay, itu dia Cikgu, nombor 1 hingga 10. Betul. Dan di atas meja ini pula Cikgu? Okey, baik. Tadi kita dah sebut nombor gunakan video pembelajaran. Okey, baik. Sekarang kita nak cuba mengimbas kembali murid-murid Cikgu di rumah ataupun Mira. Masih ingat lagi tak nombor yang kita tengok tadi di video pembelajaran? Boleh Mira? Boleh Cikgu. Okey, baik. Mari kita tengok. Okey, kita cuba ya. Okay. Cikgu sebut. Boleh tak Mira tolong angkatkan flashcard ni atau nombor, kad nombor ni dan tunjuk kepada murid-murid kita di rumah? Boleh Cikgu. Okey, baik. Okay. Boleh tak Mira angkatkan nombor yang nombor 1. Nombor 1. Nombor 1. Okey, nombor 1 dia. Mana nombor 1? Mesti ada garis tegak. Jadi ini nombor dia, betul ke Cikgu? Betul. Ini nombor 1. Okey. Bagus. Okey, kita cuba yang kedua. Nombor 2 Mira, boleh tolong Cikgu tak nombor 2? Nombor 2. Nombor 2. Ingat lagi tak? Nombor 2. Kalau nombor 2 yang ini betul tak Cikgu? Ya, betul. Tahniah. Okey. Kita main lagi nak. Okey. Boleh tak tolong angkatkan kat Cikgu nombor 3? Nombor 3. Ya. Nombor 3. Mana nombornya? Yang mana ya kawan-kawan? Okey, nombor 3 kalau yang ini betul tak Cikgu? Betul. Okey. Tahniah nombor 3. Okey, ini nombor 3. Okey, kita teruskan dengan nombor 4. Mira boleh ambilkan nombor 4 untuk Cikgu? Nombor 4. Nombor 4. Ya, ada garisan juga. Jadi ini nombor 4. Betul. Ini nombor 4. Okey, baik. Seterusnya. Okay. Kita
Teruskan nombor lima. Nombor lima lah kawan-kawan. Okey. Nombor lima dengan nombor enam lah. Nombor lima dengan nombor enam? Ya. Okey, boleh cikgu. Nombor lima, nombor enam. Mana satu? Mira cari nombor lima di sini. Okay. Dia ada perbuncit. Nombor lima. Bagus. Cara kakak Mira kita mengingat. Okey, nombor enam macam mana? Nombor enam. Kejap. Nombor enam Mira nak pancing di sebelah sana. Cikgu boleh terus cikgu ambilkan. Betul. Nombor enam. Terima kasih. Nombor enam. Nombor lima dan enam. Lima dan enam, betul. Seterusnya kita pergi nombor tujuh, boleh Mira? Boleh. Nombor tujuh berada di sini, cikgu. Okey. Nombor tujuh, nombor lapan. Okey, nombor lapan pula. Mira rasa ini nombor lapan. Boleh cikgu tengok? Betul tak kawan-kawan? Betul tak cikgu? Ini bukan nombor lapan ya. Ini nombor sembilan. Okey, nombor sembilan. Mana satu nombor lapan? Ini nombor lapan. Jadi, ini nombor lapan. Okey, yang terakhir. Okey, yang terakhir. Cari nombor sepuluh. Sepuluh. Lepas nombor lapan, nombor sembilan tadi. Sembilan. Okay. Sekarang nak sepuluh. Sepuluh. Ini nombor sepuluh, cikgu. Okey. Okey, baik. Okey, jadi Mira dah dapat jawab soalan cikgu tadi satu dengan sepuluh. Cikgu akan bagi ganjaran. Boleh tak Mira pergi dekat pokok ganjaran? Ini kita berada pokok ganjaran. Boleh tak Mira letakkan dua biji apple ataupun dua gambar apple? Okay. Cikgu bagi dekat Mira sebab boleh jawab soalan dengan betul. Yeay. Okey, Mira tampak satu dan juga dua buah apple. Baik. Tahniah sekali lagi. Terima kasih cikgu. Okeylah kawan-kawan, kita dah berjaya kumpul dua biji buah apple ni. Betul. Kita berhenti berehat seketika cikgu. Kita kembali selepas ini untuk lebih banyak lagi aktiviti yang menarik. Jangan ke mana-mana. TV KPM. Ikan keke mak iloi iloi, ikan gelama mak ilai ilai. Kembali kita dalam slot prasekolah di Didik TV KPM. Kita belajar tentang nombor hari ini. Cikgu, di segmen ini kita punya subtopik ialah akuarium nombor. Apa pula tu cikgu? Okey. Bagus. Kak Mira dah mulakan dengan nyanyian tadi. Cikgu suka sangat. Okey, okay, baik. Kita tengok. Okey, di atas meja ni kita ada satu kotak. Kotak ni cikgu dah ubah suai kotak ni khas untuk anak-anak murid cikgu di rumah dan Kak Mira di studio. Okey, kotak ni cikgu beri nama aquarium nombor. Di mana di dalam ni kalau boleh tengok ada apa ni? Ada ikan. Ada ikan. Tapi bukan ikan yang kita boleh makan. Tapi dia berupa bentuk ikan yang ada nombor di badannya. Okey, jadi cikgu namakan dia aquarium nombor. Okey. Okey, baik. Apa kita nak buat ni? Kita nak buat apa ni? Okey. Kita nak belajar lagi tentang nombor dan kita nak faham betul-betul macam mana simbol nombor. Okey, baik. Untuk aktiviti kali ini, saya, cikgu nak minta lagi kakak Mira kita dan murid-murid cikgu di rumah ambil ikan yang nombor cikgu sebut. Nombor cikgu sebut, Kak Mira angkat ikan dan susun dekat depan. Boleh cikgu. Ikan ni special. Dia tak apa. Boleh hidup tanpa air. Okey. Dah bersedia? Sedia, cikgu. Okey, mari kita main. Jom kita main sama-sama dengan cikgu. Jom. Okey, baik. Kita mulakan dengan nombor satu. Nombor satu. Mana ikan nombor satu ni? Jom kita menyelam masuk ikan nombor satu. Nombor satu. Kalau ini betul tak, cikgu?
Betul, tapi cik kami nak jangan ambil batu dia. Okay. Ha, kita masukkan. Okey. Nombor satu. Okey. Nombor satu. Seterusnya. Ha, nombor satu. Ya, nombor dua. Okey. Nombor dua. Nombor dua. Mana ya? Mana? Mira tengok. Ada tak ikan nombor dua? Boleh kalau tak Mira tunjuk dekat cikgu dulu? Okey. Betul tak cikgu? Betul. Sama kan? Okey. Nombor dua. Okey. Letak di sini. Okay, baik. Seterusnya, kita pergi ke nombor seterusnya iaitu nombor tiga. Okey, nombor tiga. Mana dia? Okey, nombor tiga di sini, cikgu. Okey, baiklah. Seterusnya, cikgu. Betul tak, cikgu? Sama, kan? Sama, betul. Nombor tiga. Okey, seterusnya nombor empat dan nombor lima lah. Ambil sekali. Nombor empat dan nombor lima. Mira angkat sekejap. Nombor empat. Mana nombor lima ni? Betul ke tak ni? Okey. Kalau macam ni, betul tak cikgu? Betul. Okey. Tahniah. Betul. Okey. Akhir sekali. Akhir sekali lah. Sebab Kak Mira sangat pandai. Dan cikgu pasti murid-murid cikgu di rumah juga tahu. Kita pergi yang nombor paling senang. Okey. Mana cikgu nak bagi? Nombor ni lah. Nombor. Ni dia ada dua digit ni cikgu. Ya, betul. Tapi senang ingat. Nombor sepuluh. Sepuluh di sini. Betul tak cikgu? Betul. Okey. Baik. Terima kasih Kakak Mira. Cikgu harap murid-murid cikgu di rumah pun begitu. Dah boleh sebut dan boleh kenal semua nombor. Dan macam biasa, cikgu akan bagi dekat Kakak Mira kita ganjaran. Pokok ganjaran. Kita tambah lagi buah. Cikgu nak bagi tiga lah. Tiga biji buah apple. Satu, dua, tiga. Baiklah cikgu. Seterusnya cikgu, kalau saya rasa kawan-kawan saya mesti dah faham tentang nombor satu sampai nombor sepuluh. Kalau cikgu boleh imbas kembali apa aktiviti yang kita dah lakukan cikgu dalam segmen tentang akuarium nombor ni cikgu. Okey. Baik. Untuk kali ini kita dah menyebut dan mengenal simbol nombor. Mudah sahaja. Cikgu harap murid-murid cikgu di rumah boleh sebut dan boleh kenal simbol nombor. Ya, boleh sebut dan juga boleh kenal simbol nombor. Baik cikgu, kita berhenti berhenti seketika. Ikan-ikan ni saya nak bawa. Saya nak pergi masak ikan. Ikan tiga rasa. Main masak-masak. Okey, kita berhenti berhenti seketika cikgu. Kita kembali selepas ini. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. TV KPM. Baik, kembali kita dalam slot prasekolah di Didik TV KPM. Hari ini kita belajar tentang matematik untuk murid-murid pendidikan khas. Baiklah cikgu, apa pula aktiviti kita dalam segmen kali ini cikgu? Nampak ada itik banyak ni. Kan. Itik. Kalau itik ni saya teringat satu lagu. Lagu apa cikgu? Macam mana lagu itik tu? Murid-murid cikgu ingat tak lagu itik? Anak itik tok Umi mandi dalam kolam. Kuat. Dia tak boleh mula menyanyi. Bila start menyanyi, cikgu akan menyanyi dia kan? Kak Mira. Okey. Baik. Ini itik. Okey. Di sini juga kita ada pancing. Ini bukan pancing yang ayah dekat rumah ya. Kalau ada murid-murid cikgu yang ada nampak panci ikan, ayah-ayah tu bukanlah. Ni kita beli je. Cikgu beli. Macam mainan. Untuk kita main dengan itik ni. Kita nak pancing itik yang ada nombor. Bermain dengan nombor ataupun itik yang ada bawa nombor. Okey. Cara dia macam biasa, cikgu nak uji kefahaman murid-murid cikgu di rumah.
Masih ingat ke atau tidak dengan kakak Mira kita? Boleh cikgu sebut nombor? Mira boleh tolong pancing boleh titik yang ada nombor tersebut. Okey cikgu. Okey, sebelum kita mula. Okey. Baik. Kenapa cikgu nak main ni ya? Asyik main. Okey. Untuk pengetahuan Kak Mira dan rakan-rakan guru di rumah. Okey, anak murid-murid cikgu di rumah. Kemahiran bermain ni salah satu orang kata memang menarik perhatian murid-murid kita. Okey, dan kenapa kita nak buat pancing ni? Untuk murid pendidikan khas, dia nak kita nak bagi dia peneguhan ataupun untuk dia untuk fokus. Sangat penting sebab murid pendidikan khas ni dia kan hilang fokus. Okey. Jom kita main. Jom cikgu. Dah bersedia? Sedia cikgu. Okey, baik. Kita nak mulalah. Macam biasa kita mulalah dengan nombor yang paling kecil. Okay. Nombor satu. Nombor satu. Mana dia itik nombor satu? Pancing-pancing. Mana-mana. Dapat dekat sini. Hati-hati. Okey, lari dah cikgu. Jatuh dah dia. Okey. Dapat cikgu. Boleh tunjuk dekat cikgu? Boleh. Okey. Dekat murid-murid kita di rumah. Okey, ini nombor satu. Baik. Kak Mira dah dapat itik nombor satu. Saya lekatkan itik nombor satu di pokok. Okey. Pokok nombor ya. Baik, okay. Cikgu. Okey, terus-terus lagi kita pancing itik nombor tadi satu. Dua lah. Nombor dua. Nombor dua dekat sini. Betul tak cikgu ini itik nombor yang dua. Nombor boleh dua? Boleh saya tengok tak? Boleh cikgu. Okey, ini dia. Betul. Nombor dua. Nombor dua. Okey, nombor dua. Okey. Okey, seterusnya. Pandai kakak Mira kita memancing. Jangan tak tahu. Okey, nombor tiga. Nombor tiga. Mana itik nombor tiga ni kawan-kawan? Jom kita pancing sama-sama. Mana dia? Nombor tiga. Kalau macam ni. Betul tak cikgu ni itik nombor tiga? Cuba cikgu tengok nombor tiga. Sama tak? Sama tak? Sama kan? Okey, betul. Nombor tiga. Okey, tahniah. Nombor tiga. Okey, kita teruskan nombor empat. Nombor empat. Nombor empat. Dia sudah kena. Itik dia besar sikit. Nombor empat. Nombor empat, cikgu. Okey, nombor empat. Sama. Okey. Kita pergi seterusnya. Sekarang saya cikgu tak nak sebutlah. Boleh tak Kakak Mira pancing jelah nombor apa? Nombor seterusnya. Kawan-kawan, lepas nombor empat, nombor berapa ya? Nombor lima. Mana nombor lima? Mana nombor lima? Mana itik nombor lima? Kita tengok dulu betul tengok, ke tengok, tak? Tengok. Ini dia cikgu. Ini sama. Itik nombor lima. Betul sama tak? Sama ke tidak? Okey, sama kan? Okey, tanya nombor lima. Baiklah. Okey, seronok tak pancing? Seronok, seronok kan? Seronok. Saya teruskan cikgu? Boleh, boleh. Pas nombor lima. Dia sama je dengan murid-murid cikgu. Kalau bagi main pancing ni memang dia seronok. Nombor lima. Selepas nombor lima, nombor apa ya kawan-kawan? Nombor? Mereka cakap nombor enam lah cikgu. Macam betul mana ke nombor enam tu? Mari kita tengok nombor enam. Itik yang membawa nombor enam. Macam ni ya. Jangan salah. Ini bukan nombor enam. Ini baru nombor enam. Hati-hati. Baik. Nombor enam. Nombor enam. Seterusnya. Seterusnya. Lepas ada lagi berapa ekor itik yang bawa nombor? Macam ada lagi empat cikgu. Lepas nombor enam, kita ada nombor tujuh. Nombor tujuh. Tengok nombor tujuh. Okey. Ini dia nombor tujuh. Nombor tujuh. Kemudian lepas nombor tujuh. Lepas nombor tujuh, nombor lapan kan cikgu? Nombor tujuh. Betul. Nombor lapan. Nombor lapan. Cikgu tak lupa. Itiknya besarlah nombor lapan ni. Okey. Sama tak? Okey. Sama. Nombor lapan. Nombor lapan. Okey. Pokok kita pun nak penuh. Itik kita pun dah nak habis. Okey. Cepat. Tinggal lagi berapa ya? Tinggal lagi dua.
Alamak, ini macam... Kenapa tak ada nombor? Kalau tak ada nombor, tak nak lah. Oh, kalau tak ada nombor, tak nak ya, cikgu. Tak nak lah, tak kira. Okey, kita lepaskan balik. Kita ambil itik yang seterusnya. Nombor... Selepas nombor 8, kita ada nombor 9. Nombor 9. Hati-hati lagi, cikgu pesan. Jangan begini. Begini nombor... Sorry. Nombor 9. Yeah. Okey, sekali lagi nombor 9. Nombor 9. Okey, baik. Okay. Kita lekatkan nombor 9 di sini. Dan yang terakhir. Okey. Wah, yang terakhir ni kawan-kawan, yang terakhir ialah nombor dia ada 2 digit. Kan cikgu betul tak? Betul, betul. Kalau ini nombor yang terakhir. Macam betul payah tak, je. Sebab dia terakhir ni dia macam lari-lari. Dapat pun tangkap dia. Betul. Mari kita tengok. Okey. Ini yang cikgu yang kakak Mira sebut 2 digit. 1 dan 2. Satu dan kosong. Ataupun sifar. Nombor 10. Nombor 10. Okey, baik. Nampaknya itik kita semua dah dipancing kakak Mira dengan betul. Tahniah. Cikgu harap murid-murid cikgu juga macam gitu. Nanti kat rumah boleh beli. Minta ibu dan ayah buat macam cikgu buat dekat sini. Kita ulang kaji. Belajar sebut nombor dan kenal simu nombor. Ya, betul tu cikgu. Macam biasa, saya nak bagi ganjaran pada kakak Mira. Pokok ganjaran. Wow. Pokok ganjaran kak Mira dah macam dah makin banyak buah. Cikgu nak bagi habislah, penuhkan. Habiskan cikgu. Boleh tak cik kakak Mira ambil semua buah yang ada dan tampalkan di pokok ganjaran. Boleh. Kalau macam tu, cikgu kita kira sama-sama boleh? Boleh? Jom kita kira sama-sama. Okey. Satu. Kemudian kita ada 2. Baik. 2 biji apple lagi. 3. Kemudian cikgu 4 dan juga 5. Okey, nampaknya kalau Kak Mira tengok dan murid-murid cikgu di rumah. Baik. Tengok pokok ganjaran kita dah penuh dengan buah apple. Okey, baiklah cikgu. Maksudnya bila pokok ganjaran tu dah penuh menandakan kita pun dah sampai ke penghujungnya. Betul. Sedikit rumusan daripada cikgu tentang apa yang kita belajar pada hari ini. Okey, baik. Untuk hari ini murid-murid cikgu di rumah dan Kak Mira belajar menyatakan nombor ataupun sebut nombor dan mengenal simbol nombor 1 sampai 10. Okey, baik. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Rosiani atas perkongsian ilmu pada hari ini. Ingatlah adik-adik, nombor 1 hingga 10. Terima kasih juga kepada Cikgu Jurubahasa Isyarat kita kerana bersama dengan kami pada hari ini, iaitu Cikgu Nur Farazila Abdul Rahim. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi hanya di slot Prasekolah Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jom Cikgu, kita nyanyi lagi. Jom. Mari belajar nombor 1 hingga 10. Mari 2, 3. Mari belajar.